لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini kita telah bersama dalam majlis ilmu. Moga-moga Allah Taala berikan kepada kita ilmu yang bermanfaat dapat kita amalkan dan sampaikan insya-Allah. Sehingga para alim ulama, para asatizah, guru, imam, pimpinan dan kuasa, pimpinan masjid, pimpinan masyarakat, ayah-ayah, ibu-ibu, saudara-saudara muslimin dan muslimat, mudah-mudahan rahmati dan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah malam ini kita masih menggunakan bersambung tentang kisah para nabi yang merupakan teladan bagi orang yang berakal kerana Imam Ibn Katsir rahimahullah taala. Tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sambungan daripada cerita yang lalu, muzakarah yang lalu, iaitu berkenaan kisah Nabi Musa alaihi salam. Kisah Nabi Musa alaihi salam dengan ahli sihir, ya. Setelah ahli sihir itu dikalahkan, sebenarnya dalam surah Al-A'raf ayat 119 sehingga 122 surah Al-A'raf Allah Ta'ala menceritakan yang maksudnya di tempat itu mereka, para ahli sihir, menerima kekalahan mereka dan jadilah mereka orang-orang yang hina. Mereka segera menjatuhkan diri seraya bersujud. Mereka berkata, kami beriman kepada Tuhan semesta alam, yaitu Tuhan kepada Musa dan Harun. Surah Al-A'raf ayat 119-122. Kerana ahli sihir sudah melihat yang apa yang mereka lihat, mukjizat Nabi Musa alaihissalam itu bukan sihir, itu bukan sihir sebagaimana yang mereka lakukan. Terus bincang lalu ada yang mengatakan bilangan mereka cukup ramai, yang paling sedikit pun berbelas ribu bilangan mereka. Dan bila mereka melihat bila mana tongkat Nabi Musa alaihissalam yang dilemparkan itu berubah menjadi seekor ular yang besar, ya. Dan menurut Imam Ibn Katsir, ramai ulama salaf mengatakan bahawa jenis ular itu mempunyai beberapa kaki berleher besar dan bentuknya amat menakutkan. Para ahli sihir yang melihatnya lari tunggang langgang ketakutan. Hati mereka menjadi takut kerana ketakutan. Mereka tidak mampu berbuat apa-apa selain membiarkan tali-tali dan tongkat yang mereka lemparkan tadi disantap, dimakan semuanya oleh ular jelmaan daripada tongkat Nabi Musa alaihissalam. Jadi orang ramai melihatnya dengan penuh rasa kekaguman. Jadi menurut ahli sihir yang begitu ramai itu, dengan ilmu ataupun pengalaman mereka dalam bidang kesihiran, dalam bidang sihir itu tidak dapat diterima. Maksudnya di luar dalam apa mereka punya pengetahuan daripada apa yang mereka punya pengalaman, dan ketika itu mereka mengaku kalah, dan mereka berkata, qalu amanna bi rabbil alamin, kami beriman kepada Tuhan semesta alam, yaitu Rabbi Musa
wa Harun, yaitu Tuhan kepada Nabi Musa dan Nabi Harun alaihissalam. Itu adalah membuat muslimin dan muslimat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kat sini kita melihat bahawa bila mana ahli sihir melihat keterangan ataupun bukti yang nyata, ya, mereka terus bersujud dan menyatakan keimanan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun diancam oleh Firaun. Firaun kata, adakah kamu beriman kepada sebelum aku izinkan? Jadi kata Firaun, aku pasti akan salib kamu di batang pohon kurma, pasti akan potong tangan dan kaki kamu secara bersilang. Walaupun dibukut, walaupun diancam oleh Firaun, tapi mereka tetap di atas keimanan mereka. Setelah datang ataupun setelah mereka melihat bukti ataupun di hadapan mereka itu, mereka menyatakan keimanan dan mereka tidak berganjak lagi. Ya, ini dapat perkara yang dapat kita ambil pelajaran di sini. Pelajaran di sini bahwasanya bila mana kita sudah menyatakan keimanan, hendaklah kita kukuh keimanan kita, kukuhkan keimanan kita, mantapkan keimanan kita, walau apa yang berlaku, walaupun godaan demi godaan, walaupun cobaan demi cobaan, tetap dalam keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu keimanan dalam realiti kehidupan kita, tetap dalam keimanan dan juga amal soleh. Itulah disebutkan takwa. Disebutkan takwa dalam khutbah Jumaat, seperti disebutkan, disarankan, disuruh kita supaya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Iaitu apa itu takwa? Mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi, meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala, sama ada yang zahir maupun yang batin, ya, walaupun macam-macam godaan, macam-macam cobaan. Contohnya dalam kita mencari rezeki, kita mencari rezeki, macam-macam kita punya career ataupun kita punya pekerjaan. Ada orang dia di syarikat sendiri, ada orang dia kerja dengan syarikat orang lain, ada orang kerja kerajaan, ada orang kerja sendiri sebagainya. Jadi macam-macam pekerjaan kita, kadang-kadang datang satu tawaran di hadapan kita, datang satu peluang di hadapan kita yang mana kita melihat dari segi untung dunia memang untung, tetapi kita terpaksa melanggar perintah Allah, terpaksa melanggar hukum Allah. Kat situ uji, adalah ujian keimanan kita. Belum lagi kita cerita bab Dajjal, nanti Dajjal nak main dan sebagainya. Sekarang ni ujian keimanan kita. Adakah kita nak langgar perintah Allah kerana faedah keuntungan duniawi, ataupun kita tetap dalam agama Allah Subhanahu wa taala, perintah Allah Subhanahu wa taala, kita sanggup tolak tawaran-tawaran itu, semata-mata kerana takutkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tepuk dada, bukan tepuk suruh, tanya dada kita, tanya diri kita, imbas kepada muhasabah balik sebelum ni, kita bagaimana? Kita bagaimana? Kadang-kadang kita kata bahasa macam mana, orang lain pun ambil, aku pun ambil juga, walaupun kita tahu benda itu haram, walaupun kita tahu sesuatu itu haram, tetapi kita orang lain buat juga, jadi aku pun tak ada masalah kalau aku buat. Jadi kita lihat, kita baca kisah ahli sihir, dan mereka tetap dengan keimanan mereka, menyatakan keimanan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala setelah mereka melihat bukti yang nyata, dan walaupun diancam, dipukul oleh Firaun, mereka tidak berganjak. Itu dapat kita mengambil sesuatu di dalam cerita tersebut. Dikatakan, beberapa ulama mengatakan bahawasanya ketika mana para ahli sihir itu bersujud, dan bila mana ahli sihir setelah mereka melihat hebatnya, mereka kagum dengan tongkat Nabi Musa AS yang berubah menjadi
jadi ular yang besar yang telah makan mereka punya tali-tali sebagainya, ya. Mereka bersujud, dan ketika mereka bersujud mereka melihat tempat-tempat tinggal dan gedung-gedung di syurga yang tersedia untuk mereka. Bangunan-bangunan di syurga itu memanggil mereka, kerana itu mereka tidak mempedulikan ancaman Fir'aun, menurut sebahagian ulama, ya. Jadi ketika mana Fir'aun melihat Alisir, dia punya Alisir telah menyatakan keimanan kepada Nabi Musa AS dan juga Nabi Harun AS, dia tentu marah, dia sangat marah, ya. Dan dia kata apa? Dia mula melontarkan tuduhan-tuduhan palsu. Ini berlaku dalam kehidupan kita. Bila mana satu orang dia sudah kalah, dia sudah terdesak, dia akan melontar tuduhan-tuduhan palsu. Dia kata apa? Dia kata sebenarnya Nabi Musa itu adalah ketua kepada ahli sihir itu. Oh, maksudnya bahasa kita, oh patutlah rupanya Musa itu kamu punya orang punya ketua, orang punya pemimpin, patutlah dia ikut sangat. Dia pula melontarkan tuduhan-tuduhan palsu, kan. Kita kadang-kadang orang dia terdesak, dia mula melontarkan tuduhan-tuduhan palsu dalam internet. Dalam internet banyak, kan. Mereka ataupun dia tak tahu siapa-siapa lah, ingin membunuh karakter seseorang, pembunuhan karakter. Dia nak bunuh satu watak, satu nama yang besar, ya. Mereka sanggup cari video-video lama, kau bila nak cari kok mana pun, dia tengok jumpa. Dapat jumpa satu benda yang kita boleh attack dia, yang kita boleh jatuhkan dan beramai-ramai mengutuk, beramai-ramai memfitnah, beramai-ramai mengatakan perkara yang tidak benar hanya untuk menjatuhkan karakter seseorang. Dan banyak berlaku, kan? Dan bila kita tengok video tu pun, apa ni? Apa teruk sangat ni, kan? Rupanya bila kita mendengar penjelasan daripada orang yang difitnah itu, maka penjelasan itu tidak sama dengan persepsi awal yang bila mana kita melihat video-video yang disebarkan untuk menjatuhkan karakter seseorang dan menjatuhkan nama seseorang, ya. Jadi kita kena hati-hati tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai selingan dalam realiti kehidupan kita. Dalam realiti kehidupan kita ni tuan-tuan dan puan, macam-macam berlaku lah, macam-macam isu, ya. Kalau kita baca dalam media, sama ada media sosial sebagainya, macam-macam isu, ya, yang berlaku, itulah inilah, ya. Sehingga khutbah Jumaat bersentuh tentang perkara tersebut. Kita pun berbondong-bondong, ya, sibuk pasal orang, macam-macam persepsi ataupun macam-macam kita punya tuduhan ataupun kita punya rasa kita. Masing-masing kita ada rasa begini, aku rasa begini, ya. Jadi rasa itu adalah sangkaan semata-mata. Lepas tu Nabi kata, jauhilah kamu daripada prasangka. Jauhilah kamu daripada prasangka, kerana ianya merupakan sebohong-bohong perkataan. Dia merupakan sebohong-bohong perkataan. Sebab apa? Sangkaan duduk dalam minda kita, tuan-tuan, duduk dalam minda kita, duduk dalam imajinasi kita, duduk dalam dada kita, macam-macam. Yakinlah tuan-tuan, itu adalah benda yang paling bohong sekali. Jadi biarkan dia duduk dalam, kan, dan berlalu, biar dia berlalu. Jangan duduk layan bisikan-bisikan syaitan itu, ya, imajinasi itu, ya. Kerana bila mana kita luahkan di perkataan dan di mulut kita bercakap, kita berkata, ataupun kita menulis, ataupun kita type dalam handphone kita, dalam komputer dan sebagainya, ianya adalah perkara yang sangat dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Betul dapat perkataan ini tuan-tuan, ucapan, komen adalah perkara yang kita kena berhati-hati, kan?
Kerana pada zaman sekarang ini tidak ramai orang yang berhati-hati dalam percakapan mereka, apa yang mereka kata, apa yang mereka tulis dan sebagainya. Tapi semua itu pasti akan kita lihat di hari kiamat nanti. Bila mana kita melihat, masing-masing melihat catatan amalan, semuanya ada. Semuanya ada, walaupun setiap lafaz, setiap perkataan, setiap walaupun benda yang sangat sedikit bagi kita, pasti kita akan dapat melihatnya. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Siapa yang melakukan kebaikan, walaupun kebaikan itu seberat dzarrah, pasti dia akan melihat. Dan barang siapa yang melakukan suatu kejahatan, suatu keburukan, walaupun seberat dzarrah, pasti dia akan melihatnya. Dalam bab percakapan itu tuan-tuan, sebenarnya ada larangan untuk kita mengatakan kepada diri kita sendiri, mengatakan kepada diri kita sendiri perkara yang tak baik untuk diri kita nak kata diri kita. Mungkin ada orang yang tak boleh itu kata ke orang, kata ke diri sendiri boleh kan. Sebenarnya ada larangan mengatakan perkara yang tak baik kepada diri sendiri. Nabi kata dalam sebuah hadis, la yaqulanna ahadukum khabuthat nafsi wala yaqul labisat nafsi. Muttafaqun alaih. Hadis yang diriwayatkan daripada Ummul Mukminin Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Jadi kita maksudnya janganlah sekali-kali kamu berkata diriku amatlah buruk diriku, amatlah teruk diriku, diriku teruk sangat. Jadi kita mengatakan diri kita dengan perkataan-perkataan yang tak elok. Tetapi hendaklah dia berkata diriku ada kekurangan, diriku ada kekurangan. Maksudnya bila kita nak kritik diri kita, janganlah kita mengatakan perkataan yang tidak elok. Kita kata teruk, tak guna, ataupun kita guna bahasa-bahasa yang lebih teruk daripada itu. Kalau nak kritik diri kita,